Kepoi kat Kuantan tau. Saya boleh ceritakan dia sikit-sikit. Kuantan macam capu lah, ganu sikit. Haa, Kuantan capu ganu sikit. Itulah, kita kalau balik kampung, cakap bahasa bahasa ganu sikit. Biasa lah. Kat mana? Belah kita cakap ganu sikit. Belah mana ganu? Apa ni? Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. Rindunya balik Ganu. Sedalah kalau saya balik kampung kan, kita akan pergi ke mana kan, Kuantan kan dekat kan. So kita akan Maman pergi lah. Ke Maman. Ke Maman. Ha. Pergi beli kopi. Okey, kita salam kat parents eh. Okey, bye bye. Nanti siap tu. Siap. Nazatul Jonathan. Nama ni Nazatul Jonathan nama betul ke ataupun Jonathan kucing air? Hai. Mana dia? Ada buka. Kita nampak you lah. Betul. Sedangkan semati lampu. Keluar kat sini. Alah. Tak ada. Okay lah, last kali. Siapa ni?